السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ونوح وإبراهيم ومحمد صلى الله عليه وسلم، أكرمنا بجودة الحفظ والفهم وارزقنا الحكمة وثبات الذهن والعقل والحلم والعلم والنجاة في الدنيا والآخرة بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. أما بعد، الحمد لله مشكور kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dapat kita sama-sama di pagi ini menunaikan sembahyang fardu subuh secara berjemaah. Kita berzikir dan berdoa secara berjemaah juga, kemudian meneruskan lagi pembacaan kitab kita Jam'ul Fawaid berkaitan tentang Isra' wal Mi'raj, kitab yang disusun oleh Al-Alim Al-Allamatu Al-Syeikh Daud Al-Fattani rahimahullah ta'ala. Kita masih lagi melihat riwayat berkaitan tentang Isra' wal Mi'raj. Kita sampai ke muka surat 91, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tajalli di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya mengangkatkan kepalanya ketika mana sujud kepada Allah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Allah perintahkan supaya bangun dan mintalah apa yang kamu hendak minta, maka ada beberapa permintaan yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menyebut kelebihan-kelebihan yang Allah telah berikan kepada nabi-nabi sebelum ini. Di antaranya Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, Nabi Allah Musa alaihi salam, Nabi Allah Daud alaihi salam, dan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala terus berfirman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah Subhanahu wa taala, qad ittakhaztuka habiba. قال الراوي وهو مكتوب في التوراة حبيب الله وأرسلتك للناس كافة بشيرا ونذيرا وشرحت لك صدرك ووضعت عنك وزرك ورفعت لك ذكرك ولا أذكر إلا ذكرت معي وجعلت أمتك خير أمة أخرجت للناس
وَجَعَلْتُ أُمَّتَكَ أُمَّةً وَسَطًا وَجَعَلْتُ أُمَّتَكَ هُمُ الْأَوَّلُونَ وَهُمُ الْآخَرُونَ وَجَعَلْتُ أُمَّتَكَ لَا تَجُوزُ لَهُمْ خُطْبَةٌ حَتَّى يَشْهَدُوا أَنَّكَ عَبْدِي وَرَسُولِي. Maksudnya, maka firman Allah Subhanahu wa taala baginya, iaitu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, senya telah aku ambil akan dikau kekasihku. Maka selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam bermunajat di hadapan Allah menyebut bahawa ya Allah, ya Tuhanku, Engkau telah memberikan kepada Nabi Ibrahim sebagai khalil dan telah Kau berikan kepada Ibrahim kerajaan yang agung, dan Engkau telah berkata-kata dengan Nabi Allah Musa alaihi salam dengan beberapa perkataan, dan telah Kau berikan kepada Nabi Allah Daud kerajaan yang agung, dan Kau telah berikan kepadanya boleh melembutkan besi, dan seterusnya Kau telah berikan kepada Nabi Allah Sulaiman alaihi salam kerajaan yang agung, dan Kau telah perjalankan jin dan manusia dan syaitan, dan Kau perjalankan jin, mana jin ni boleh ikut perintah Nabi Allah Sulaiman, dan angin boleh meniupkan tikar Nabi Allah Sulaiman alaihi salam yang diperbuat dengan daripada harir, iaitu daripada sutra, dan bertatahkan dengan emas yang telah diayam ataupun dibuat oleh jin. Ini telah saya huraikan pada pengajian yang lepas. Selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut nama nabi ini, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai Muhammad, qad ittakhaztuka habiba, sesungguhnya aku telah jadikan engkau ini sebagai kekasih aku, iaitu sebagai kekasih yang menunjukkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sampai kepada maqamul mahabbah, iaitu kedudukan mahabbatullah, kasih kepada Allah Ta'ala. Maka terpandang ia kepada keesaan Allah dan keagungan Allah Ta'ala. Terpandang kepada nama Allah iaitu Al-Latif. Maka terpandang kepada nama Allah Al-Latif. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah melembutkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, mempermudahkan taat kepadanya. Sebab itu kita baca doa, ya latif ultuf bina, ya latif, ya latif, wa Tuhan yang bersifat al-latif, yang bernama al-latif, ultuf bina, maka berlembutlah kamu ataupun berilah kepada aku ini mudah untuk melakukan amalan-amalan soleh. Yang dihuraikan oleh para alim ulama, ultuf bina, memberi maksud supaya Allah mempermudahkan kepada kita ini melakukan amal-amal saleh, dan Allah permudahkan kita melakukan amal-amal taat. Sebab itu kita beramal, ya latif, ya latif, ya latif, ultuf bina, ya latif, ya latif, ultuf bina. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah lantikkan ataupun Allah berikan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai maqamul mahabbah. Maqamul mahabbah ia lebih tinggi daripada maqamul khullah, iaitu maqam khalil, iaitu Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, iaitu disebut oleh Allah sebagai khalilullah. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Allah Ta'ala, qad ittakhaztuka, dan aku jadikan engkau wahai Muhammad habiban, iaitu kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala,
kedudukan maqamul mahabbah ini, kedudukan mahabbah. Kerana mahabbah ini dia tidak terpandang yang lain, melainkan terpandang kepada zat Allah Ta'ala. Apabila terpandang kepada zat Allah Ta'ala, tenggelamlah ia di dalam rahmat Allah, di dalam keridaan Allah, mengharapkan keampunan, mengharapkan keridaan, takutkan azab Allah Ta'ala, maka dia tidak akan hilang. Ini dihuraikan oleh Syekh Ibn Atta'illah As-Sakandari rahimahullah Ta'ala, menyatakan bahawa maqam mahabbah ini iaitu maqam yang tertinggi. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah cinta kepada mereka dan mereka cinta kepada Allah. Apabila Allah sudah cinta kepada seseorang, maka Allah akan berikan keampunan, Allah memberikan keredaan, Allah memberikan kepadanya segala rahmat. Oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kena sampai kepada maqamul mahabbah, maka Allah berikan rahmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," dan tidak aku utuskan engkau wahai Muhammad melainkan rahmatan lil alamin. Maka Allah telah memberikan rahmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada dinamakan maqamul mahabbah, dinamakan maqam mahabbah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, dan aku suruhkan dikau bagi manusia, segala manusia sekaliannya, basyiran wa nadhira, wa arsalnaka lin-nasi kaffatan, mana kami telah utuskan kau Muhammad, wa arsaltuka, dan aku utuskan kau Muhammad, lin-nasi kaffatan, mana keseluruhan manusia, basyiran wa nadhira, iaitu memberikan berita gembira dan juga berita yang menakutkan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Ta'ala sebagai Rasul dan juga sebagai Nabi, memberikan peringatan, kalau kamu melakukan perkara-perkara begini, maka ancaman Allah ke atas kamu. Tapi sekiranya kamu melakukan amalan-amalan yang soleh ini, maka berita gembira Allah berikan kepada kamu, Allah berikan syurga kepada kamu, Allah berikan kedudukan yang tertinggi di akhirat nanti. Maka ini dinamakan basyiran wa nadhira. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berperanan memberikan berita gembira, dan juga sebagai Rasul berperanan memberikan ancaman dan berita buruk kepada umatnya sekiranya mereka ini menentang Allah, melawan hukum Allah, mengenepikan segala apa yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ancaman-ancaman buruk telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menerusi hadis-hadis yang sahih, dan ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan bahawa orang kufur ini ianya kekal di dalam api neraka. Ini peranan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan aku bukakan bagimu dadamu. Maka Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana peristiwa Mi'raj, yaitu wasyarahtu laka sadraka, wasyarahtu, dan aku telah lapangkan, sebagaimana Allah berfirman, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, apakah tidak kami melapangkan dadamu ya Muhammad. Allah Subhanahu wa taala yang telah melapangkan dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau turun firman Allah, tak payah tergesa-gesa, la tuharrik lisanaka litajalabi, jangan tergesa-gesa nak menghafalkan apa yang telah diwahyukan oleh Allah. Sesungguhnya Allah telah melapangkan dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Allah berfirman, alam nashrah. Alam itu dinamakan istifham takriri nama dia. Istifham pertanyaan dalam Quran ini terlampau banyak. Ada kala dinamakan istifham ta'jizi,
iaitu ijaz yang memberi maksud, pertanyaan yang memberi maksud melemahkan. Ada pertanyaan memberi maksud tawaran. Ada memberi maksud sebagai sebagai inkari, dinamakan istifham inkari. Dia ada kaedah-kaedah dia. Kalau kita nak tahu pertanyaan itu memberi maksud, jawapannya kita tidak bersetuju, begitu. Maka didahulukan dengan nafi. Dia ada kaedah dia. Dinamakan istifhamun inkari. Ada dinamakan istifham takriri yang memberi maksud bahawa bersetuju. Alam nashrah laka sadrak. Allah berfirman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak. Ay atukirru, adakah kamu mengaku ataupun adakah kamu bersetuju, wahai Muhammad, bahawa aku telah lapangkan dada kamu? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mesti menjawab, qala na'am. Maka dinamakan istifham taqriri, nama istifham taqriri. Oleh sebab itu pertanyaan di dalam Quran ini kita tidak boleh melihat kepada terjemahan, kerana terjemahan ini nak bagikan terjemah ni, tak ada terjemahan yang berapa sesuai, melainkan diperhuraikan dan diperdetailkan. Soalan ini, pertanyaan ini memberi maksud melemahkan. Ada soalan ini contohnya memberi maksud satu tawaran. Hal adullukum ala tijaratin, maukah aku tunjukkan kepada kamu satu perniagaan yang menyelamatkan kamu daripada api neraka? Hal adullukum ala tijaratin. Hal ini dia makan hal yang memberi maksud satu tawaran. Satu tawaran. Maka kita akan menjawab, ya, saya menyahut tawaran ini dan aku mau melakukan amalan yang boleh menyelamatkan aku ini daripada api neraka. Ini satu tawaran. Bila kita baca Quran, jumpa ayat-ayat begini, memberi satu pertanyaan, iaitu tawaran daripada Allah. Maka bila dapat tawaran pada Allah, dan ulama telah menggarang satu kitab yang begitu tebal, membahaskan tentang huruf istifham yang ada dalam Quran. Begitu tinggi sekali rahsia-rahsia di dalam Al-Quranul Karim yang kita perlu mendalami dan menggali khazanah-khazanah Al-Quranul Karim. Maka Allah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak. Maka Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Mi'raj, iaitu Allah telah berfirman, ya washarahtu laka sadraka, aku telah lapangkan dadamu wahai Muhammad. Wa wada'tu anka wizraka. Wa wada'tu, dan aku buangkan daripadamu dosamu. Dan Allah telah menghapuskan dan maknanya telah maafkan segala dosa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam digelar sebagai maksum, iaitu ismatur rasul. Kita wajib beriman bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah maksum, dipelihara oleh Allah taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dipelihara oleh Allah. Manakala Allah Subhanahu wa taala tidak boleh kita sebut. Ada orang ceramah, la ismata illa ismatuka, tidak ada maksum melainkan engkau ya Allah. Allah mana ada melakukan dosa? Macam mana kita sebut Allah ini maksum, sedangkan Allah memang tidak ada melakukan dosa? Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut maksum kerana Allah peliharakan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada melakukan dosa. Ini di sudut bahasa. Oleh sebab itu Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah rahimahullah taala, seorang ulama daripada Syria, yang disebut dalam kitab beliau Imdadul Fattah, bahawa ucapan-ucapan penceramah-penceramah di akhir zaman ada menyebut la ismata illa ismatuka ya Allah, tidak ada yang maksum melainkan engkau. Allah bukan maksum. Memang Allah tidak ada lakukan dosa. Yang maksum ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana Allah telah memelihara Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada melakukan dosa.
Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar. Ianya memberi maksud memohon pada Allah Taala supaya menutupkan ruang daripada melakukan dosa. Allah telah peliharakan Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan dosa. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar? Adakah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdosa? Maka ulama hadis telah menghuraikan maksud ghafara terbahagi kepada dua. Yang pertama memberi maksud ghafara iaitu ampun, maknanya memohon keampunan. Istaghfara bimakna talaba, italaba minallahi ta'ala ghufran, iaitu memohon kepada Allah Ta'ala keampunannya. Ada kalanya ghafara memberi maksud satara iaitu menutup. Sebagaimana kafara pun begitu, ada kalanya memberi maksud satara iaitu menutup. Dinamakan orang itu kafir kerana ia tertutup daripada rahmat Allah, tertutup daripada hidayah Allah, tertutup daripada keredaan Allah, maka orang itu kafir. Kenapa nama dia kafir? Kerana ia satara, maka ia tertutup, sudah tidak mendapat hidayah Allah, tidak mendapat petunjuk daripada Allah, maka oleh sebab itu dinamakan kafir. Maka kafir ni banyak kategori kafir. Begitu juga ghafara memberi maksud satara. Contohnya, satu alat yang digunakan di dalam medan peperangan dinamakan mighfar. Kalau zaman dahulu, dekat kepala ni ada satu alat yang mana digunakan untuk menjaga bahagian kepala. Contohnya, iaitu topi besi. Topi besi disebut sebagai mighfar. Bila kita sarungkan topi besi, contohnya kalau orang pakukkan kita, gunakan pedang dan sebagainya, maka kepala kita terselamat. Maka dinamakan mighfar. Dinamakan mighfar. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, memberi maksud memohon kepada Allah Taala supaya menutupkan pintu-pintu. Pintu-pintu yang boleh terdorong melakukan dosa ni, minta Allah tutupkan. Ataupun ada ruang-ruang yang menyebabkan boleh melakukan dosa, minta Allah Subhanahu Wa Taala supaya tutupkan. Ini kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu takut melakukan dosa. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah maksum. Walaupun sudah maksum, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam telah beristighfar begitu banyak kerana memohon pada Allah Taala supaya menutupkan pintu-pintu yang boleh menyebabkan dia melakukan dosa. Ini kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila beristighfar kepada Allah. Manakala kita ini insan yang banyak melakukan dosa, bila kita baca astaghfirullah, astaghfirullah, memberi maksud atlubu minallahi azza wa jalla ghufranahu, maka kita memohon kepada Allah Ta'ala, minta supaya Allah mengampunkan dosa. Ini kedudukan yang berbeza di antara kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan terjemahan dia juga berbeza. Iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan memberi maksud minta ampun daripada dosa, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah maksum sebagaimana yang disebut di dalam kitab kita ini. Bahwa Allah berfirman, wa rafa'tu wa wada'tu 'anka wizraka, iaitu Allah telah mengampunkan segala dosa-dosa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya Allah berfirman lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'tu laka dhikraka, dan aku angkatkan bagimu sebutmu. Oleh sebab itu nama Nabi sallallahu alaihi wasallam ni bukan setakat di dunia, bahkan di langit juga sudah masyhur. Sehingga nak naik ke langit, malaikat bertanya, adakah bersama kamu seseorang? Tanya kepada Jibril, ya, bersamaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka perasaan insting ataupun perasaan
malaikat yang menjaga langit ini, dia terasa kehadiran seorang yang mulia. Kalau tidak, takkan diiringi oleh malaikat Jibril. Maka nama Nabi SAW ini sudah masyhur, sehingga bila disebut Muhammad, ianya sudah kenal. Dan tertulis nama Nabi SAW di langit-langit ini, bahawa Nabi SAW di antara Nabi yang mulia, kerana ianya sudah tertulis. Sudah tertulis. Sudah tertulis dengan nama Nabi SAW. Hatta di tiang aras juga tertulis nama Nabi SAW. Yang mana ketika mana Nabi Allah Adam melakukan kesalahan, maka Nabi Allah Adam telah menyebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah mengampunkan dosa. Saya telah huraikan begitu panjang ketika membaca kitab Bahrul Mazi di Masjid Bukit Katil, iaitu Nabi Allah Adam alaihi salam telah menyebut bihaqqi Muhammadin, dengan bertawassulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Allah Adam mohon Allah Ta'ala mengampunkan dosa. Kemudian Allah tanya, kaifa arafta isma Muhammadin, bagaimana kamu boleh tahu nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka Nabi Allah Adam telah menyebut bahawa tertulis di pintu syurga nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara kelebihan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana menyebut dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah cintakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah memaafkan kesalahan Nabi Allah Adam alaihi salam. Ini telah disebut dalam Mustadrak Imam Hakim, bahawa hadis ini, kata Imam Hakim, hadal hadis sahih, hadis ini adalah hadis yang sahih, iaitu Nabi Allah Adam AS telah menyebut Nabi SAW. Oleh sebab itu kita menyebut Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin fil awalin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin. Sedangkan Nabi SAW belum diciptakan oleh Allah Ta'ala lagi, tapi namanya sudah terpahat gitu. Syekh Mutawalli Sya'rawi rahimahullahu taala dalam fatwa beliau yang bernama Fatwa Syekh Sya'rawi, dia menyebut bahawa sesungguhnya Nur Muhammad ini telah diciptakan oleh Allah, kemudian Nur ini dijadikan objek. Maka lahirlah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbentuk jasad ini diobjekkan oleh Allah. Tapi Nabi SAW di awal di sudut nurnya telah diciptakan oleh Allah. Oleh sebab itu kita membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad fil awalin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Fil mala'il a'la, iaitu dalam kedudukan yang tertinggi. Mala'i maknanya dipenuhi, iaitu yang dipenuhi dengan tertinggi sehingga hari kiamat. Fil mala'il a'la, bukan fil mala'il a'la. Ada orang baca fil mala'il a'la, dia confused, dia merasakan bahawa fil mala'i itu ialah mad wajib muttasil, sedangkan dia bukan mad wajib muttasil. Hamzah tu berada di tempat alif. Fil mala'il a'la, fil mala'il a'la, fil mala'il a'la ila yaumiddin, iaitu kedudukan yang tertinggi yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fil mala'il a'la ila yaumiddin, maka Allah telah memberikan sebutan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sehingga kita membaca selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, sehingga hari kiamat. Jadi kita membaca selawat dan membaca doa biarlah dengan tepat dan betul. Contohnya kesalahan yang ketara, orang yang baca doa ini barangkali kurang paham dari sudut bahasa Arab sehingga menambah-nambah di dalam pembukaan doa yang tidak menepati kaedah bahasa Arab. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina alhamdulillah rabbil alamin hamdan
hamidin, hamdan syakirin, hamdan macam-macam tambah hujung. Dalam kaedah bahasa Arab tak betul nak. Kalau kita nak baca alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin. Syakirin tu dari sudut bahasa Arab kedudukan mauqi' i'rab dia apa dia? Nak dikatakan hal, hal dari sudut mana? Hamdan, okey, alhamdulillah rabbil alamin hamdan tidak jadi salah. Kerana dia jadi maf'ul mutlak kepada hamd. Alhamdulillah di mana ahmaduhu hamdan lillah. Dibenarkan sebab dia jadi maf'ul mutlak kepada alhamdu taqdiruhu ahmaduhu hamdan. Tetapi asyakirin azzakirin ini tak betul. Yang betulnya ialah tidak ada alif. Alhamdulillahirabbil alamin hamdasyakirin. Hamdazzakirin. Hamdal hamidin. Itu betul. Maka hamda itu jadi maf'ul mutlaq wa huwa mudhaf asyakirin mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih. Maka barulah betul segala puji bagi Allah, pujian bagi orang-orang yang bersyukur. Pujian orang-orang yang berzikir. Pujian orang-orang siapalah hamdasyakirin hamdan hamidin, iaitu pujian bagi orang-orang yang memujimu ya Allah. Ini baru betul dalam kaedah bahasa Arab. Kalau kita baca seolah-olah macam betul tajwidnya. Ada orang baca alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan. Bunyi macam betul tapi salah dengan baca ikhfa'nya. Dia pun baca ikhfa' alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan zakirin. Ini tak betul dan menyalahi kaedah bahasa Arab kerana tidak betul dari sudut makna dan tak betul dari sudut kaedah bahasa Arab. Nahu Arabnya lari. Maka barang siapa yang nak baca doa tersebut, baca betul-betul. Baca betul-betul. Hamdan syakirin. Iaitu alilam syamsiyah ataupun dinamakan idgham syamsi. Hamdan zakirin. Hamdal hamidin. Idgham ataupun izhar qamari. Ataupun alilam qamariyah. Hamdal hamidin. Hamdan syakirin. Hamdan zakirin. Hada sawab. Hadza sahih. Ini yang paling betul begitu. Kerana kita nak berdoa ni biar baca betul-betul lah, biar baca betul-betul. Jangan nak sedap mulut. Oleh sebab itu perlu dibaca di hadapan orang yang faham dari sudut kaedah bahasa Arab, dari sudut nahunya, dari sudut bahasanya dan juga dari sudut uslub Arab. Uslubul Arabi ni dia ada zauq nama dia. Zauqul Arabi. Tidak semestinya orang Arab tu dia ada zauq. Walaupun dia bukan orang Arab tetapi Allah memberikan zauqul Arabi kepada seseorang ni, maka dia terasa bahasa Arab tu dia boleh rasa betul tak betul gitu. Ini dia makan zauqul Arabi. Zauqul Arabi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi siapa-siapa baca doa tu diperbetulkan. Walaupun di pasaran panduan doa-doa masyhur, doa-doa banyak di pasaran, semua itu tak betul. Itu tak betul. Contohnya kalau kita baca doa, kita baca dalam kitab Riyadhus Salihin, dalam kitab Al-Azkar An-Nawawi, Al-Azkar An-Nawawiyah, bahawa didatang ke sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kita dengan kamu sebut aku lupa Quran, maka sebutlah aku dilupakan, aku dilupakan unsi itu ataupun nusi itu aku dilupakan. Kita tak boleh bersebut nasi itu aku lupa. Tiba-tiba nasyid-nasyid yang dialunkan kita lepas anak murid habis baca Quran, kita baca Allahumma arhamna bil Quran waja'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma zakkirna ma nasina. Salah.
Ya Allah, ingatkanlah kepada kami apa yang telah kami lupakan dengan sengaja. Maksudnya begitu. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu jangan baca nasina, maka bacalah nusina. Nusi itu sebenarnya dia bersabdu nusina, nun sin ya, nusina. Dibaca secara bina majhul. Asalnya ialah nusia atas wazan fu'ila. Asalnya nasaya jadi nusina. Tapi kerana dia tidak ada baris, suruh orang baris, barangkali yang tukang baris ni pun dia tengok nun sin ya nasina. Maka berleluasa sampai sekarang. Sama ada di televisyen, di radio, di mana-mana. Allahumma dzakirna ma nasina hadza khata. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang Allahumma dzakirna, ingatkanlah aku ma nusina. Ma nusina, apa yang telah dilupakan akan kami. Maka ianya bertepatan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana kekeliruan pada asalnya doa ini dalam bahasa Arab tidak berbaris, maka suruh orang baris. Orang yang baris ini tidak memahami hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan salah baris. Dan kita pun hari-hari baca, sedangkan termasuk larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ajar anak-anak murid kita pun baca, anak murid kita pun ajar pada anak murid, maka bergenerasi segenerasi-generasi dalam keadaan tak betul. Dalam keadaan tak betul. Ini penting. Yang penting. Mesti mati Allah. Lagi. Jadikan umat itu sebaik umat. Keluarkan bagi manusia. Semua keluarkan kepada manusia ini. Apakah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam? La ummatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu umat yang bertauhid. Bukan kita berbangga. Bahawa kita ni umat yang terbaik, ummatun wasata. Dulu disebut ummatun wasata, sekarang rahmatan lil alamin. Tahun akan datang tak tahu pula begitu. Ini dia punya slogan rahmatan lil alamin. Sebelum ni ummatun wasata. Ummatun wasata memberi maksud umat yang adil. Syekhuna Syekh Ali Jum'ah hafizahullahu ta'ala majabun, diumpamakan seperti bukit. Maka kalau bukit ni, kalau orang berdiri di tengah, makna apa maksud dia kata? Kita berdiri di tengah, berada di atas. Wala tahinu wa tahzanu wa antumul a'law in kuntum mu'minin. Jangan kamu rasa terhina. Wala tahinu wa tahzanu, dan jangan kamu berasa sedih. Wa antumul a'law in kuntum mu'minin. Kamu sesungguhnya tertinggi di sisi Allah Taala dengan syarat kamu beriman. Maka ummatun wasata ni, mengikut ulama tafsir yang dihuraikan oleh Syekhuna Syekh Ali Jum'ah, ia memberi maksud ummatun wasata, umat yang tertinggi, sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditunjukkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum, dan juga kepada tabi'in, dan menunjukkan adilannya Islam. Ini umat wasata. Bukan umat wasata ni kita ambil tak boleh kita ambil begini-begini. Jangan terlampau lebih sangat. Kita kena berbaik dengan, kita bersikap baik. Ini terjemahan betul. Tidak berpandu kepada tafsir yang mu'tabar. Maka Syekhul Dr. Ali Jum'ah hafizahullah ta'ala memperingatkan ketika mengajar tafsir ini, bahawa sebetulnya kena faham dengan ummatun wasata. Ummatun wasata ini, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah berikan kelebihan, kuntum khaira ummah ukhrijat lin nas. Apakah
ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Peranan khaira ummati ta'muruna bil ma'ruf, iaitu mereka engkau menyuruh kamu semua menyuruh melakukan kebaikan. Baik kenapa? Iaitu mentauhidkan Allah. Wa tanhauna 'anil munkar, iaitu mencegah sebarang bentuk syirik kepada Allah. Apabila umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ada tauhid, sebab itu Nabi berdoa tauhid sampai datang ini menunjukkan bahawa tauhid ini bila masyarakat tauhid jadi aman. Kita akan berani nak mencuri, kita akan berani menginayakan orang. Berani kenapa? Dia anak yang soleh tahu tanggung sebagai anak. Isteri menjadi isteri yang soleh dia tanggung dia sebagai isteri. Suami tahu tanggungjawabnya sebagai suami. Kenapa dia beriman kepada Allah? Tapi dia beriman kepada Allah. Dia berikan suami. Dapat anak orang tak bertanggung jawab. Nak beri punya dia. Seserika dengan tani kerumnya, dengan seseri dalam kereta 10,000, tapi nak bagian buat pun berat. Kenapa sampai di hobi saya, kau jangan kecari dia ada. Contohnya Muhammadun Qaimun. Tetapi apabila masuk kana Muhammadun qaimun kedudukan dia tetap inna Muhammadun qaimun nama bahawa Allah telah mengangkat kedudukan umat Allah SWT. Tapi di antaranya untuk kebaikan ini dia mengurus otak untuk syirik menyukutkan subhanallah. Muslim rahmati Allah ta'ala. Jadikan di dalam surah Al-Kahfi, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, tidak ada seorang pun yang terlepas, kecil ke besarnya semua akan diihsa oleh Allah. Ihsa ini ahsaha, iaitu dibanci oleh Allah. Banci ni kalau orang datang rumah kita, kerana kerajaan nak
kalau nak buat bajet, dia kena tahu kedudukan rakyat macam mana. Dia tanya kita, rumah ni ada berapa orang? Kita kata duduk rumah ni ada 7 orang. Suami kerja apa, isteri kerja apa? Ada sakit ke, tak ada sakit? Kita kena sebut. Ada sakit ni, sakit. Anak, ada yang masih belajar. Pendapatan berapa? Semua soalan ni. Kenapa? Anak-anak buat bajet untuk kesihatan berapa, pendidikan berapa, berapa pendapatan semua ini. Maka ditanya satu satu. Kita pun tak nak beri. Banyak pula tanya kau ni. Ada kata. Tak, saya kena tanya ni sebab kerajaan nak tahu berapa berapa ramai penduduk, macam mana kalau nak disediakan pekerjaan, tengok keadaan penduduk. Ini dinamakan ihsa nama dia. Oleh sebab itu satu persatu, pakcik ada sakit, ya saya ada kencing manis, ada darah tinggi, kira package lah semua, dia kata. Kira package lah. Dia pun tunjuk ubat, satu package. Ni ubat yang kecil ni, cair darah, dia kata. Ni semua ubat, ini nama menunjukkan bahawa ramainya rakyat Malaysia ni kena kencing manis, kena darah tinggi, sakit jantung, umur baru 40. Apa sebab begitu? Ini nama banci. Oleh sebab itu bila Allah Subhanahu Wa Taala menyebut ahsaha illa ahsaha, maka Allah tanya satu persatu, kamu pada hari sekian di mana? Apa yang kamu makan? Apa yang kamu minum? Apa semua ditanya. Ini dinamakan illa akhsaha. Jadi kalau kita tahu kaedah bahasa Arab akhsa ini, maka kita rasa gerun dan takut. Sebab tidak ada orang yang terlepas. Walaupun sekecil-kecil, semuanya akan akhsaha. Dia beza a'daha ataupun adada ni maknanya bilangan. Bilangan dia barangkali besar. Tetapi aqsa ni dia lain. Oleh sebab itu batu yang kecil disebutkan hasa. Batu kecil-kecil tu, terlampau kecil tu, yang banyak tu hasa. Tak terbilang kita. Satu-satu-satu banyak. Oleh sebab itu Allah guna kalimah aqsa. Ini keunikan Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Arab. Seterusnya lagi. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan aku jadikan akan umat itu, mereka itu yang awwalun dan mereka itu yang akhirun. Jadi adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang terbilang. Oleh sebab itu kita menyebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, bahawa umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ni besok walaupun umat yang terakhir tetapi dibangkitkan di padang mahsyar yang awal. Dan di sudut akhirnya ialah umat yang terakhir tetapi dibangkitkan di padang mahsyar bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang beriman ini ialah golongan yang awal. Oleh sebab itulah kita baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Dan seterusnya Allah berfirman lagi, dan aku jadikan umat itu tiada. Ini salah terjemahan dalam kitab kita ni. Di dalam riwayat sebenarnya, la tajuzu lahum khutbatun hatta yashhadu annaka abdi wa rasuli. Maksudnya, dan aku jadikan umatmu itu tiada harus, tidak harus, bukan tidak melalukan. Kerana barangkali terkeliru, penulis ini terkeliru. Barangkali Syekh terjemah betul. Penulis ini terkeliru. Penulis dia terkeliru. Tajuzu memang memberi maksud boleh melintasi. Tapi dalam hadis, tajuzu lahum khutbatun, bukan khati'atun. Barangkali dia terpandang khati'ah, iaitu tidak melalui oleh mereka itu kesalahan. Itu khati'ah.
Tapi dalam riwayat hadis, la tajuzu lahum khutbatun, tidak harus bagi mereka itu khutbah. Tukar. Sama ada dalam kitab ini dan juga dalam kitab yang yang lain juga, Kifayatul Muhtaj pun sama, salah terjemahan. Tidak harus bagi kamu khutbah. Khutbah bau teli depan tu, dan tiada solat dan tiada sembahyang hingga mengucap dan menyaksikan mereka itu bahawa engkau itu abdi, hambaku dan rasulku. Bau betul. Kalau kita tidak melalui oleh mereka itu kesalahan dan solat, melainkan bersalawat menyebut namaku dan juga berselawat kepadamu, tak kena. Tak kena. Maka kena potong. Ini memang betul salah. Dan aku jadikan umatmu itu tiada harus bagi mereka itu khutbah, dan tiada harus bagi mereka itu solat atau semayang, sehingga mengucap dan menyaksikan mereka itu. Ha, betul. Sebab di dalam semayang, tidak sah seseorang yang tidak mengucap kalimah syahadah, iaitu dinamakan tasyahud. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mesti ada dua. Pertama, menyaksikan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyaksikan bahawa Allah Taala itu yang disembah yang sebenar, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Rasulullah. Di dalam semayang itu nama tasyahud, Allahumma salli ala Muhammad, itu dah mula selawat. Sama ada dalam khutbah ataupun di dalam solat, maka tidak harus bagi mereka melainkan dengan dua perkara ini, iaitu menyaksikan bahawa Allah Taala itu Tuhan yang disembah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pesuruh Allah. Terjemahan kalau kita rujuk riwayat yang dalam kitab Arab itu yang sebenar. Dalam kitab kita ni salah dan kena potong. Betul, silap dia punya, silap terpandang. Khutbatun jadi khati'atun. Dia berubah makna. Makna kita ni bila nak berkhutbah, mesti ada puji Allah dan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunat kita berkhutbah ketika meminang. Maka kita kena ubah tradisi dalam masyarakat kita. Iaitu khutbah bila meminang, jangan mula dengan pantun. Mulakan dengan memuji Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau dalam riwayat, iaitu dinamakan khutbah ini ialah khutbatul hajah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlil fala hadiyalah wa man yudlil fala hadiyalah. Tak ada hu. Riwayat yang sahih, riwayat al-Imam al-Bukhari, dinamakan khutbatul hajah, wa man yudlil. Tapi ada khutbah khatib-khatib membaca khutbah yang kedua di negeri Melaka. Barangkali sudah terbiasa berceramah, dia membaca khutbah, sedangkan dalam khutbah kedua tu memang tidak ada dhamirnya wa man yudlil. Memang begitu dalam khutbah kedua di negeri Melaka. Tapi khatib ni wa man yudlilhu. Ini satu pertambahan. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak membaca wa man yudlilhu. Kerana di situ ada rasanya tidak menunjukkan bahawa Allah yang menyesatkannya. Memang betul orang ni boleh jadi disesatkan. Tapi dalam riwayat nak menunjukkan ta'adduban, beradab dengan Allah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca wa man yudlil, barang siapa yang sesat. Tidak disebut wa man yudlilhu, barang siapa yang Allah telah sesatkan. Ini nama dia beradab. Wa man yudlil fala hadiyalah. Maknanya barang siapa yang sesat, maka tidak dapat petunjuk baginya. Jangan tambah wa man yudlilhu. Tak ada dalam riwayat. Dinamakan khutbatul hajah. Jadi khutbatul hajah ini sama ada ketika meminang. Kemudian selepas khutbatul hajah ni sunat, barulah kita mulakan nak berpantun-pantunlah. Pagi Ahad saya
buatlah apa-apa pantun. Ha. Orang ni pun jawab pantun, macam-macam pantun. Ahlan wa sahlan. Tetapi muqaddimah mesti iaitu disunatkan dengan khutbah. Ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Allah memberkati. Begitu juga pada akad nikah juga ada khutbah. Jadi barangkali kita ni dulu tak ada khutbah, ha? Maka kalau kita ada orang nak minang anak kita, cucu kita, maka kita kena ubah tradisi. Kita ambil sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan anak-anak kita ni, cucu kita ni mendapat keberkatan dan diredai oleh Allah bermula daripada meminang sehinggalah diakad nikahkan. Itu penting. Dari sudut ilmu ni kita penting, bukan kerana kita mewarisi gitu. Dan begitu juga dalam khutbah-khutbah yang lain, maka tidak boleh dipisahkan, iaitu tidak sah mana-mana khutbah kalau tidak ada syahadah, dan tidak ada syahadah ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam menerusi riwayat yang kita baca. Insya-Allah kita akan hurai lagi pada pengajian akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati pertemuan kita dan digolongkan kita semua di kalangan hamba-hamba Allah yang bertakwa kepadanya. Nabiyuna Rasulullah wa syafi'una Habibullah wa maulana Khalilullah alaihi salatuna ya Allah. Rasulullah kalimullah wa a'la anbiya'illah. Rasulullah safiyullah imamul muttaqin Allah. نبينا رسول الله وشافعنا حبيب الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله. أتانا رحمة المهدى فآمنا به يا الله. فوفقنا وأكرمنا بحسن والرضا يا الله. نبينا رسول الله وشافعنا حبيب الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله. إلهي عافنا جمعا من الأمراض يا الله وطهرنا من الأوزر بفضل منك يا الله. نبينا رسول الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله. إلهي اغفر مع الأبوين, إلهي ارحمهما يا الله. إلهي استر جميع الحال ولا تقشم بنا يا الله. نبينا رسول الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله. إلهي واهدنا دوما لما ترضى به يا الله. وكن عونا لنا يا رب بدارين معا يا الله. نبينا رسول الله وشافعنا ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله.
wa anzilna bi firdausin bi qurbi Muhammadin ya Allah linanzur wajhakal baqi bi hubbil mustafa ya Allah nabiyyuna rasulullah ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله على أحمد صلاة الله على الهادي سلام الله وآل مع صحابته دواما سرمدا يا الله نبينا رسول الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمداً يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل اجتماعنا بالرحمة وافتراقنا بالمغفرة وخاتمتنا بالسعادة وألهمنا الرشد والحكمة اللهم اجعلنا وأولادنا وأزواجنا وذرياتنا من أهل العلم وأهل الخير والسعادة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الشر والشقاوة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين